Okey, dulu bila pengeluar motosikal buat motosikal touring atau motosikal adventure, dia ada dua je jenis tayar yang dia orang pilih. Sama ada buat tayar depan 19 inci atau buat tayar depan 21 inci. Beza dia 21 inci ni dia ada keupayaan off-road lah. Ha, satunya motosikal touring, adventure yang 21 inci depan boleh main off-road. Tapi lepas tempoh beberapa tahun, kesemua pengeluar ni dia macam ada sampai capai satu konsensus atau atau fahaman bersama. Dia orang kata, hmm, instead of kita buat motosikal touring, motosikal adventure yang datang dengan rim 19-21 apa kata kita buat yang ciri dia, dia macam road bike yang lebih sporty, yang korang boleh tunggang secara agresif so, diorang introduce motor touring dengan rim 17 inci dekat situlah lahirnya motor-motor seperti BMW S1000XR yang mana motosikal sport touring, engine S1000RR yang sekarang dah ada M1000XR Ducati introduce multistrada, bike speed, rim 17 inci depan belakang Kemudian yang baru kita ada V4 Multistrada V4 RS yang datang dengan enjin panding gali V4. Suzuki pun dah mula buat benda sama dengan Suzuki GSX-S 1000 GX. Kemudian kita ada daripada Triumph, pemain baru dalam segmen ni. Bukanlah baru, dulu dia pernah ada tapi sekarang dia lahirkan balik dengan Tiger Sport 800 yang ada sebelah kanan saya sekarang ni. Jadi dalam video kali ni, itulah motor yang kita akan review. Jadi seperti biasa jika ini kali pertama anda singgah channel kami jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang lonceng. Serta jangan lupa support kami di Facebook, Instagram dan juga TikTok. inilah dia Triumph Tiger Sport 800 Motor ni baru saja dilancarkan Dan kami berpeluang untuk review motor ni sepenuhnya Sebenarnya kalau korang tengok design dia Macam pernah tengok kan Sebenarnya design dia memang mirip sangat dengan Triumph Tiger Sport 660 Beza dia adalah ruang enjin. The rest memang nampak sama malah perimeter frame pun dikekalkan daripada Triumph Tiger Sport 660. Screen TFT dia pun sama. Lampu depan dia pun sama. Cuma adalah satu dua benda yang dia berbeza dengan Tiger Sport 660 Dia punya windshield kat tepi ni Dia ada wind deflector Lepas tu dengan ada bahagian fairing sisi ni Lebih lebar Itu antara perbezaan The rest memang kalau pejam mata Tak nampak Emblem 800 ni memang ingat Tiger Sport 660 Tapi of course engine dia yang berbeza lah Ni dikuasakan engine serba baru Engine tiga silinder yang mana Triumph atau Peminat Triumph panggil triple silinder 798cc double overhead cam menghasilkan sekitar 100 13 horsepower pada 10,750 RPM kalau tak salah saya dan 84 Newton meter torque walaupun enjin dia 50cc lebih rendah daripada Tiger Sport 850 tapi dia menghasilkan 30 horsepower lebih tinggi Tiger Sport 850 tu adalah versi yang lebih mampu milik lah daripada keluarga Tiger 900 tapi enjin ni kalau kita cakap pasal enjin ni memang uh, angka kuasa dia tu meletakkan Tiger Sport 800 ni dalam kumpulan yang sama dengan pesaing terdekat dia Yamaha Tracer 9 GT itu merupakan motosikal sport touring yang paling popular di Malaysia. Tapi kalau tanya saya ada beberapa benda pada motor ni yang membuatkan dia menang berbanding dengan motor tu. Dan motor ni sebenarnya datang dengan package suspension yang agak bagus sebenarnya. Dia datang dengan suspension Showa depan fully adjustable, manually adjustable sebenarnya kalau compare dengan pesaing yang lain dalam segmen dia seperti Tracer 9 dia datang dengan semi active suspension yang tu electronic suspension jadi lebih atas sikit tapi performance wise dah cukup bagus brake walaupun bukan Brembo tapi disc dia agak besar 310mm depan 255mm belakang walaupun bukan Brembo dia punya braking power cengkaman dia tu memang cukup cukup bagus tak habis lagi. Dia datang dengan quick shifter. Motor ni datang dengan Triumph Shift Assist. Ha, walaupun nama Shift Assist, technically dia adalah quick shifter. Up down eh, maksudnya bi-directional. Itu yang paling best ada pada Triumph Sport 800 ni. Kemudian dia ada juga lean sensitive ABS. Maksudnya dia datang dengan 6 axis IMU. Electronic package dia memang cukup lengkap. Datang dengan 3 riding mode. Rain, street dan juga sport. Favorite saya sport sebabnya power tu kick in dengan lebih cepat. Dia punya top pun datang memang cukup-cukup rasa. Tapi ada lah satu dua benda yang saya rasa mungkin boleh try improve. Selain daripada itu juga dia datang dengan screen TFT dan juga screen digital. Sayangnya dia punya screen TFT ni tak sama yang ada seperti pada Street Triple atau Speed Triple atau Tiger 900 Rally atau Tiger 900 GT. Dia datang dengan screen yang memang sebiji yang ada pada Tiger Sport 660. Kalau dia upgrade benda tu mungkin lebih baik. Sebelum saya lupa, korang mungkin tanya, bang, kalau design ni nampak macam Tiger Sport 6.0, apa yang beza? Tadi sebenarnya saya dah sebut di awal video, dekat depan ni, dia ada wind deflector. Okay, dan apa yang saya suka, dia orang mesti kekalkan, ya, yeah, adjustable windshield. Cuma ni cara dia agak kuno lah, dia bukan elektronik, korang kena tolak, tarik, tolak, tarik. Saya tak berapa suka, especially korang bayar RM64,000, bagilah elektronik. Uh, windshield, okay. sebabnya skuter apa semua harga RM20,000 pun dah dapat fungsi electronic windshield tapi tak apa dia datang dengan quick shifter yang tu memang sangat-sangat layan tapi ada satu ciri yang saya rasa bonus bila korang beli motor ni dia datang dengan Michelin Road 5 tayar Michelin Road 5 datang secara standard saya memang antara peminat tayar Michelin grip dia memang wow saya dapat motor ni siang malam saya bawa naik genting seorang-seorang dia punya grip memang sangat-sangat best kalau tanya saya harga RM64,000 tu sebenarnya bonus lah korang dapat banyak benda. Jom sekarang kita sembang pula riding experience bawa motor ni sedap ke tak sedap, best ke tak best. Jadi korang mesti tanya, bang motor ni sebenarnya dia touring ke, yang selesa ke atau dia road bike yang hooligan ke. Okey, jadi perumpamaan yang paling mudah saya boleh cakap, dia duduk antara KTM 890 SMT yang motosikal hooligan tu yang memang jahat tu dengan Yamaha Tracer 9 GT yang comfy, yang powerful dia duduk dekat tengah-tengah sebabnya motor ni walaupun dia kategori touring tapi performance dia, handling dia dia punya nimbleness, agility dia bila korang bangun masuk corner masuk bangun balik exit corner dia memang rasa macam motosikal yang sangat-sangat Naked yang sangat-sangat street wise ha, Jadi semasa tu saya kategorikan Dia berada tengah-tengah di antara KTM 890 SMT Dengan Yamaha Tracer 9 GT Tapi Seat dia Pada saya dia antara yang paling selesa Especially kalau korang tak berapa nak tinggi sangat Yang size-size kitchen tu Motor ni memang sangat sesuai Sebab apa? Seat dia Dia lengkuk dekat sini Jadi bila korang duduk atas motor ni Dia tak rasa macam korang duduk atas motor dia duduk dalam motor. Saya personally saya prefer duduk atas motor sebab saya tinggi 175. Memang saya suka seat yang flat, duduk macam agresif gaya-gaya motard. Tapi yang duduk dalam motor macam ni untuk korang yang mungkin tinggi bawah 170 cm, 165 macam tu memang sangat-sangat sesuai korang boleh sentuh kaki tu dengan tanah dengan lebih mudah. Jadi nak bawa lebih confident. Handlebar ni pun sebenarnya bila korang duduk memang dia rasa sangat dekat dengan badan. Jadi bila korang yang mungkin tak cukup tinggi, size, -size kitchen tu nak handle motor ni memang sangat-sangat senang. Kalau ikutkan seat height dia 835mm secara perbandingan dia lebih kurang sama dengan Suzuki V-Strom 650XT. Ha, jadi kalau korang boleh duduk atas V-Strom 650XT tu korang boleh duduk atas ni kaki sebelah tak ada masalah. Macam saya dua-dua belah boleh sentuh tanah. Kalau saya personally saya suka lebih tinggi sikit tapi untuk korang yang saiz rendah tu memang motor ni sangat-sangat sesuai. Dan sikit lagi kalau nak tanya saya, motor ni sebenarnya kalau korang park, memang nampak motor ni sebuah motosikal touring yang besar. But the moment korang duduk atas ni, tak rasa pun macam besar. Macam saya, 175, berat around 90, memang korang duduk atas motor ni rasa macam motor 250cc je. Rasa macam bawa overseas X je tu punya size tu. And itu yang saya suka sebabnya bila motor touring yang size macam ni, memang korang rasa yang bila korang duduk, korang bawa, korang akan rasa lebih confident, korang tak ada rasa terlalu overwhelmed. And then of course, quick shifter dia tu sangat-sangat membantulah bawa motor ni memang jauh lebih selesa. Yang penting quick shifter ni masa low speed pun dia function. Ada setengah motor bila low speed quick shifter dia macam kasar, tak berapa nak masuk gear, mungkin kena tendekan atau tendang lebih sikit, tapi benda ni tak berlaku pada Tiger Sport 800 ni. Itu yang saya suka daripada Triumph. Apa yang saya suka tentang motor ni bukan hanya design dia nampak macam Tiger Sport 600, malah handling dia pun rasa memang sama, mirip korang rasa macam bawa motor yang uh, entry level ha, itu yang saya suka maksudnya motor ni memang korang boleh balun lah bila nak main corner especially kombinasi ya, rim 17 inci depan belakang dengan tayar Michelin Road 5 tu memang it's a, the best combination yang korang boleh dapat pada sebuah motosikal sport touring berat dia macam mana? Okay. kalau tanya saya, surprisingly dia agak berat 214kg, 213-214 um, tapi rata-rata yang saya baca dan saya rasa sendiri memang tak rasa pun sebenarnya 214 kg tu especially bila korang masuk slow corner exit slow corner korang boleh masuk dan keluar dengan sangat-sangat confident kalau orang nak lean motor ni lebih pun tak ada masalah saya rasa bila bawa motor ni main corner tak ada rasa langsung yang macam struggle nak angkat turun balik naik balik motor memang benda tu tak berlaku. Korang boleh bawa motor ni dengan cukup-cukup confident. Braking dia pula pun pada saya memang cukup bagus. Saya dah explain tadi di awal video. Walaupun bukan Brembo, tapi weight transfer under braking dia untuk transfer weight kepada tayar depan dan belakang tu memang memang bagus lah. Memang saya boleh kata nose drive tu tak berlaku. Usually, bila korang brake under braking, eh, bila corner, lepas tu under braking dekat corner tu kan, dia akan berlaku insiden yang nose dive macam ni Okay So nose dive ni Bila korang tengah melepeh Bahasa paling mudah melepeh Bila berlaku nose dive uh, Korang mungkin akan rasa macam Oh Okay Bila masuk corner Especially corner yang Entry macam tu kan Oh uh, Benda tu tak berlaku Ah, uh, Itu yang Saya suka Dia punya grip tu memang bagus Suspension performs Sangat-sangat bagus Really really well itu yang saya rasa agak impress. Walaupun motor ni sebenarnya saya tak pakai lama sangat, baru beberapa hari tapi saya dah rasa macam okey, saya dah faham apa hala tuju Triumph dalam menghasilkan Tiger Sport 800 ni. Sebabnya waktu dia orang introduce 660, saya faham dia orang punya direction. Dia nak introduce something yang mampu milik, yang ramai orang boleh beli dan ramai orang boleh appreciate karakter enjin triple silinder atau tiga silinder yang ditawarkan Triumph. Tapi bila dia introduce Tiger Sport 800 ni, saya macam apa yang saya mencuba buat tapi bila dah bawa baru kita faham dia punya uh, engine performance tu so karakter dia lebih refine kalau Tiger Sport 660 tu dia sedikit kasar even kalau korang start motor pun dia dah ada rasa uh, yang agak kasar of course te technically karakter engine triple cylinder memang macam tu tapi Tiger Sport 800 ni lebih refine cumanya ada satu dua benda yang saya rasa Triumph kena improve especially handlebar dia bila korang bawa motor ni Lebih 6000 RPM Handlebar ni The entire part of handlebar ni Kalau korang pakai glove leather sekalipun Korang akan rasa vibration yang sebenarnya agak ketara ha, Itu je saya, saya rasa macam Kalau korang bawa nak street Nak main corner dan sebagainya Naik genting ke bukit tinggi sebagainya Ujung minggu Pada saya Vibration tu tak ganggu sangat But kalau korang decide untuk pergi Touring Ride right jauh ke utara ke selatan Korang mungkin akan rasa sedikit terganggu. Saya dah tukar. Saya dah try glove mesh. Glove yang fully padded. Dan juga glove leather. Ketiga-tiga dia masih lagi rasa vibration tu. Ha, itu je yang saya rasa macam hmm, potong sikit. Ha, sebab je, usually benda tu tak berlaku bila saya pakai glove leather. Bila glove leather, kita tahu dia serap vibration dengan lebih baik. Tapi kat sini, memang dia agak rasa. Sebab ha, itu je saya sekurang. Sebab saya dah pernah bawa... Tiger 800 XCX tak silap saya ke Koh Samoy dan performance motor tu vibration wise memang sangat-sangat low saya bawa memang sangat-sangat selesa but untuk motor ni yang tu korang kena consider sikit tapi kalau tanya saya kalau korang nak cari sesuatu yang boleh pergi touring sekali-sekala jarang touring tapi nak layan motor yang agresif, sporty boleh melepeh hujung minggu dan sebagainya ini adalah pilihan yang tepat Enjin karakteristik tu saya rasa saya perlu explain sikit lah. Okay, so enjin dia ni 800 cc, 3 silinder. Dia bukanlah enjin 3 silinder yang paling smooth yang pernah saya bawa. Tapi, throttle wise, kalau buka throttle, dia langsung tak ada berlaku situasi yang jerky bila korang buka. Hmm. Okay, benda tu tak ada. Memang buka, walaupun mode sport sekalipun, korang tak ada rasa macam hmm tu. Ah, ha, tak ada. Benda tu memang power delivery dia tu memang datang dengan cukup-cukup smooth, cukup-cukup linear. But of course kalau korang tak confident nak pakai mode sport, korang boleh pakai mode road. Okey, yang mode atau street tu. Yang tu pada saya memang sesuai especially uh, kalau korang nak mencilok in traffic kan. Ada setengah mode walaupun mode standard mencelah kat traffic, korang nak slow, lepas tu nak buka throttle sikit mungkin akan jadi situasi yang mana korang dia macam <coughs> okay. but, motor ni benda tu tak berlaku, so bila korang nak mencilok in traffic, dalam traffic jam especially korang boleh mencilok dengan sangat-sangat confident lah, mencilok tu maksud saya uh, lane filtering, lane splitting dan sebagainya so korang boleh buat dengan sangat-sangat confident, braking dia pun pada saya saya suka, of course, bila in low speed, kenapa saya tak cerita sangat pada high speed, sebab high speed of course, straight, high speed brake kau akan guna apply semua jenis brake brake tangan brake kaki but low speed itu yang paling penting uh, memang low speed kami tak recommend untuk pakai brake tangan sebab kau orang boleh lose balance motor boleh jatuh jatuh bodoh dan sebagainya bila low speed kau orang boleh pakai brake kaki tapi memang just regulate power brake kaki dalam traffic memang kau orang boleh buat dengan mudah kau orang boleh buat confidently mungkin ada setengah motor kau orang perlu adapt cara dia apa semua karakter engine dan sebagainya karakter braking dan sebagainya mungkin perlu masa yang lebih seminggu dua minggu but this korang bawa dua tiga hari korang dah boleh adapt dengan karakter motor ni itu yang saya suka motor ni sebenarnya memang pada saya it's a very easy bike untuk korang belajar bawa motor besar lah 800 cc tapi the moment korang duduk korang tak rasa pun macam bawah tu ada engine 800 cc yang sebenarnya agak berkuasa 113 so power dan 84 Nm top Okey bang, mesti korang tanya, motor ni boleh ke nak main kat corner dengan superbike? Boleh. Dia akan basically RPM pada lebih 10000 ke 11000 tu korang steel boleh confidently layan corner boleh nak kejar so baik tak ada masalah. Mid range power paling best adalah pada 8250 RPM 8500 RPM dan itu adalah dia punya most RPM point yang paling best lah. Okay, kalau korang nak layan motor ni selesa tak agresif sangat, tak slow sangat 8500 RPM tu dia punya point yang paling best sekali tapi nak main speed nak kejar super baik masih boleh motor ni boleh rev sampai lebih 11000 rpm cuma dia ada satu satu dua benda yang korang kena take note okey so brake package dia ni sama yang ada pada Triumph Speed Twin 1200 so Speed Twin tu of course dia sebuah motor yang agresif juga but dia kategori modern klasik so kalau korang yang bawa motor tu mungkin bukan yang jenis nak Balun corner jenis yang mungkin Kalau yang minat model klasik nak bantai corner Mungkin akan beli truckston R kan Atau motor-motor modern daripada Triumph macam ni Okay Tapi ABS dia tu yang saya rasa Under heavy braking ABS dia sangat-sangat intrusif ha, Itu korang kena take note Lepas tu traction control dia Technically traction control dia also work sebagai anti-wheelie Tapi gear 1, gear 2 Walaupun traction control on kalau korang agresif main throttle ni, korang akan rasa tayar depan tu akan cover sikit lah. Ha, akan terangkat sikit. Ha, itu yang korang kena take note. But of course, kalau korang dah experience rider dan sebagainya, benda tu bukan satu isu. Tapi bagi rider-rider uh, yang baru nak berjinak, bawa motor ni, gear 1, gear 2, take it uh, slow, relax, santai. Kalau buka, memang korang akan rasa tayar depan tu terangkat sikit. Ha, itu je satu dua benda yang korang kena take note pasal motor ni. Lepas tu, kalau perasan dekat penis ni ada signal indicator kan? Kalau perasan signal indicator indicator tu adalah bahagian yang paling expose sekali. Maksudnya kalau kau orang drop motor ni, signal indicator tu kemungkinan akan pecah atau patah lah. Ha, yang tu korang kena take note. Dan saya ada mention di awal video, dia datang dengan screen TFT yang sama pada Tiger Sport 960. So, dia tak rasa macam premium sangat. Because korang bayar RM64,000 korang expect akan something yang nampak lebih gah lebih mewah tapi pada saya mungkin tu hal kecil lah sebab motor ni overall bawa memang sangat-sangat enjoy dan lupa saya nak cakap kalau korang beli motor ni harga dia RM63,900 bawah RM64,000 dia akan datang sekali dengan top box dan juga side panniers nah, kalau nak compare dengan pesaing dia yang tracer tu kalau korang bayar harga dia dia lebih tinggi lah RM10,000 lebih tinggi tak salah saya dia datang uh, dengan tanpa Panier tanpa box ah ha, yang tu korang kena consider but of course yang tu package dia lebih premium lebih tinggi especially dengan semi active suspension tu. Jadi, soalannya sekarang motor ni sebenarnya untuk siapa? Okey, ni saya nak explain korang dengar betul-betul. Kalau korang kaki touring tapi jenis santai, nak tengok view, nak tengok pemandangan, nak tengok apa yang best, apa yang tak best saya bawa kan. Motor ni bukan untuk korang. Tapi kalau korang yang jiwa melepeh agresif, sporty riding, suka main kat karak, suka main bukit tinggi, suka main track. Ini motor dia. Korang mesti cakap, lah bang, kalau macam tu baik saya beli motor naked. Tak. Motor naked is motor naked. Korang memang itu adalah satu tujuan motor naked. Layan corner dan sebagainya. Tapi kalau korang yang nak motor yang boleh buat layan corner dan sebagainya, agresif riding, sporty riding, asah lutut dan sebagainya. Tapi at the same time, korang nakkan sesuatu yang selesa untuk ride jauh sikit, Ah ha, itu adalah kombinasi yang terbaik untuk menceritakan Triumph Tiger Sport 800 ni. Motor ni bukan untuk santai, motor ni memang untuk bantai. Bila bawa motor ni santai rasa macam hmm bunyi Norman triple cylinder tu macam mm, mm, mm. dia memang bagi tahu dia nak mm, mm, mm. Ha, dia tak mau yang slow, dia nak agresif. Ha, itu yang apa saya boleh baca daripada karakter enjin 798 cc 3 silinder yang ditawarkan Tiger Sport 800 ni okey cuma itulah yang saya dia cakap banyak kali dalam video bagilah screen TFT yang betul-betul screen TFT ini nampak macam eh geram kan? betul lah kau bayar 64000 tapi dapat screen yang macam ni kan ini Tiger Sport 660 tak apalah 30 lebih eh 40 lebih ini sepatutnya bagi full size TFT tapi Triumph selalunya dia dengar cakap peminat-peminat dia dia kalau kita komplain dia memang selalu improve ah itu yang saya suka daripada Triumph okey jadi itu sajalah yang kami boleh kongsikan tentang review Triumph Tiger Sport 800 ni seperti biasa jika ini kali pertama anda singgah dan channel kami jangan lupa untuk like share subscribe dan tekan butang loceng seterusnya jangan lupa support kami di Facebook Instagram dan juga TikTok